pada video kali ini kita akan lihat berkenaan dengan tajuk daya graviti. Okey, yang pertama sekali kita perlu tanya beberapa persoalan seperti yang tertera di bawah. Okey, kita tengok yang pertama. Kalau kita lihat kesemua objek-objek di bumi ini, hampir kesemuanya akan jatuh ke bumi. Ya, hampir kesemua objek akan jatuh ke bumi. Jadi persoalannya, mengapa objek-objek ini dia jatuh ke bumi. Itu persoalan yang pertama. Dan kalau kita lihat sebahagian objek dia tidak jatuh ke bumi, tetapi dia mengelilingi bumi seperti bulan. Jadi soalannya, mengapa bulan itu dia mengelilingi bumi? Kenapa bulan tidak terlepas ke angkasa ataupun dia tidak terhempas ke bumi? Dan persoalan seterusnya adalah jika kita melompat, kita akan jatuh semula ke bumi. Jadi persoalannya kenapa kita jatuh semula? Kenapa kita tidak terus lompat ke atas? Okey. Dan yang terakhir adalah kalau kita aa, lihat kita yang berada di bumi ini kita akan rasa udara ataupun angin. Yang mana molekul ini, molekul udara ini dia ada pada bumi tetapi tidak ada pada angkasa lepas. Jadi persoalannya kenapa molekul udara ni dia ada dekat atmosfera? Okey, dia ada di bumi. Kenapa molekul ini dia tidak terlepas ataupun terbebas ke angkasa. Okey, jadi bagi menjawab persoalan-persoalan ini, kita perlu lihat kepada daya graviti. Okey, yang pertama sekali adalah um, ada satu kisah yang popular, sama ada betul ataupun tidak, kita tidak tahu, uh, yang mana Isaac Newton, seorang saintis. Isaac Newton dia duduk di sebuah pokok, okey. Sebuah pohon epal. Kemudian tiba-tiba ada sebuah epel jatuh ke kepalanya. Dan dia bertanya, kenapa epel ni jatuh ke bawah? Kenapa dia tidak naik ke atas ataupun dia terapung saja? Okey, jadi daripada sinilah Isaac Newton mula uh, mempersoalkan mempersoalkan ataupun memperkenalkan daya graviti. Okey. Jadi kita lihat sedi sedikit berkenaan dengan daya graviti. Daya graviti ini uh, kita boleh mulakan dengan hukum kegravitian semesta Newton okey jadi selepas Newton aa, dia kena dengan buah apple tu dia pun mula mengkaji dan apabila dia mengkaji dia berjaya merumuskan sebuah hukum yang kini dikenali sebagai hukum kegravitian semesta Newton okey semesta Newton Ha, kalau kita tengok dekat sini, dia yang menjumpai hukum ini, maka dia diberikan nama dia. Jadi, kalau kamu jumpa hukum yang tersendiri, boleh ha, dinisbahkan kepada nama kamu. Jadi, apakah hukum kegravitian semesta Newton ini? Okey, hukum ini dia menyatakan beberapa perkara. Yang pertama adalah daya graviti. Okey, ada daya graviti. Dan bagaimana daya graviti ini dah bertindak? Jadi, daya graviti ini dah bertindak antara dua jasad. Okey, ada dua jasad. Daya yang bertindak antara dua jasad adalah berkadar terus dengan hasil darab jisim. Berkadar terus dengan hasil darab jisim. jisim. Okey. Dan juga dia adalah berkadar songsang Okey, berkadar songsang. Berkadar songsang dengan apa? Okey, berkadar songsang dengan kuasa 2. Jarak antara pusat graviti objek tersebut. Kuasa 2. Jarak di antara. Okey, di antara dua jasad tersebut Baik, jadi bagaimana untuk kita tuliskan formula ini? Okey, kalau soalannya tanya apakah definisi hukum kegravitian Newton? Jadi kamu boleh bagi tahu dia menyatakan hukum ini menyatakan daya graviti kita guna warna hijau, daya graviti antara okey, antara dua jasad adalah berkadar terus dengan hasil darab jisim dan berkadar songsang dengan kuasa dua jarak di antara dua jasad. Okay. ataupun dalam ungkapan formulanya, kita boleh tulis sebagai F bersamaan dengan G M1 M2 bahagi R kuasa 2. Okay. jadi ini adalah formula bagi hukum kegravitian semesta Newton. Baik, yang pertama F. Apakah yang dimasukkan oleh F? F adalah daya graviti. Ha, ini yang tajuk yang kita akan bincangkan hari ini. Daya graviti adalah F. Manakala M1 dan M2. Okay, M1 dan M2 adalah disim bagi 2 jasad. Disim 2 jasad tersebut. Jadi sebagai contoh, kita ada dua jasad dengan disim M1 dan juga M2. Maka akan ada daya antara kedua-dua objek ini yang diberikan sebagai F. Okey. Dan ingat ya, F ni dua-duanya adalah sama kerana ia berpasangan. Dan seterusnya adalah dia berkadar songsang dengan jarak kuasa dua jarak antara kedua-dua jasad tersebut. Bermaksud R itu adalah jarak ini. R. Okey. Jadi R adalah jarak antara dua jasad. Jarak antara pusat bagi graviti dua jasad. Okey pusat graviti. Jadi ini adalah hukum kegravitian semesta Newton ataupun daya graviti antara dua jasad. Jadi untuk menjawab persoalan ini, keempat-empat kelima-lima persoalan ini, jawapannya adalah kerana daya graviti. Okey. Jadi kenapa objek-objek jatuh ke bumi? Kerana daya graviti. Kenapa bulan mengelilingi bumi tetapi dia tidak terlepas ke angkasa? Kerana daya graviti. Jika kita melompat, kenapa kita jatuh semula? Kerana daya graviti. Dan kenapa molekul udara, udara dia kekal dalam atmosfera? Kerana daya graviti. Okay? Jadi, kita lihat pula pada video yang akan datang.